Adik dah mengorak langkah dah. Ada lagi boh. Adik angkat pun ada. Jam ucapan. Jus, tadi kita cakap. Okay. Dia orang ni on the way balik. Semua dah lunyai dah ni. Tarik pun dah gentung. Kita sekarang lepas tadi kita dah mandi, kita dah solat. So sekarang kita dalam perjalanan balik, alhamdulillah.